Jadi sekarang kita berada di subtopik yang ke-10 dan juga subtopik yang paling ditunggu, iaitu tips mendapatkan berat badan yang ideal. Jadi tips yang pertama yang boleh saya berikan adalah pengurangan kandungan kalori dalam makanan. Jadi sebagai contohnya, kita telah belajar cara mengira kalori. Contohnya, sebagai contoh, Anita, kalori yang diperlukan pada asalnya adalah 1484. Jadi kita hanya kurangkan sebanyak 500 kalori. Kita tidak boleh kurangkan lebih. Boleh kurangkan lebih, namun doktor menyarankan maksimum hanyalah 500, kerana berlebihan pada pengurangan kalori menyebabkan badan kita kurang mendapat nutrisi yang sepatutnya. Jadi bila sebagai umumnya kita asalnya kita menggunakan kalori 1484, ataupun kita makan sebelum ni contoh 1 kilo sehari. Sekarang kita hanya contoh ni 1.4 kilo sehari. Sekarang kita hanya makan 984 gram sehari. Jadi kalau kita berfikir secara normal, kita pun dah tahu yang ini menyebabkan kita punya berat akan semakin menurun sebab kita makanan juga semakin sedikit. Yang kedua ialah BMI. Kenapa saya pentingkan tentang BMI? Sebagai contohnya, kita berada di contoh bagi perempuan ya, BMI nya adalah contoh sekitar 42, ataupun kita boleh cakap obesity. Jadi untuk kita tahu target kita, kita perlukan BMI untuk mendapatkan berat badan yang ideal, iaitu di antara 18 hingga 24, ataupun di pertengahan, iaitu 24 hingga 30. Jadi macam mana nak kira BMI bagi seseorang? Jadi formula bagi BMI adalah berat kali bahagi tinggi darab tinggi. Tinggi ni dalam kalau boleh ni adalah dalam meter ya, dalam meter dan juga meter. Okey. Jadi bila kita dah kira, contoh kita BMI kita kurang daripada 18, so maksudnya kita kurang berat. Jadi kita perlu tambahkan berat. Macam mana kita nak tambahkan berat? Kembali kepada bahagian ini. Sebagai contoh, ini untuk kurangkan berat kita tolakkan dengan 500 kalori. Kalau untuk tambahkan berat, kita tambah, jadikannya sebagai tambah. Kita akan tambah 500 kalori. Jadi kita akan dapat nilai baru kat sini sekitar 1984. Ya. Jadi itulah kalori yang kita perlukan untuk kita menaikkan berat badan. Kemudian kalau di antara 18 hingga 18.5 hingga 24.9, ini adalah normal dan seterusnya. Tapi ini bergantung kepada jantina juga, boleh rujuk kepada kawasan sini dan juga kawasan sini untuk mengetahui berat BMI yang terbaik. Kemudian saya akan ceritakan makanan yang baik dalam menurunkan berat badan. Yang pertama ialah minyak kelapa. Kenapa minyak kelapa ni penting? Kerana minyak kelapa ni sangat membantu dalam pembakaran lemak. Jadi bila banyak lemak kita dah dibakar, jadi badan kita akan berlaku pengurangan lemak, yang di mana ia secara tidak langsung membuatkan berat badan kita akan menurun. Dan ini adalah contohnya amalan 2 senduk minyak kelapa setiap hari. Jadi ini adalah antara tips yang telah saya dapat, iaitu dengan memakan 2 senduk minyak kelapa setiap hari di waktu pagi, breakfast. Akan tapi pada permulaannya makanlah 1 sebutir dulu, kemudian upgrade hari demi hari ataupun minggu berganti minggu. Yang kedua ialah minum kopi. Kenapa kopi bagus untuk menurunkan berat? Kerana kopi meningkatkan metabolisme badan. Jadi bila banyak makanan yang diproses dan dibuang, dia akan menyebabkan berat badan kita senang untuk turun. Dan juga dia meningkatkan kadar pembakaran lemak. Jadi tak adalah lemak-lemak berlebihan yang tersimpan. Yang kemudian kekacang. Kekacang ni lebih saya taklifkan sebagai side
dish lah ataupun makanan sampingan, di mana dia hanya memberikan macam membantu kita membuatkan kita kenyang dalam masa yang lama. Maksudnya kita makan tu kita makan sikit je, tapi psikologinya menyebabkan kita rasa kenyang pada masa yang lama. Jadi kita akan kurang makan. Kemudian telur ni kenapa dia bagus? Walaupun ramai juga yang menyangkal fakta ni, tapi telur putih bagus untuk penggunaan tenaga yang cukup untuk badan. Dan juga telur putih ni banyak kandungan protein. Kolesterol pada telur umumnya berada di kawasan telur merah. Jadi kalau kita nak betul-betul menjaga berat badan, lebihkan makan telur putih dan buanglah telur merah untuk menurunkan berat badan. Kemudian roti serat. Roti serat ni ibarat roti fiber yang ada di kedai-kedai. Jadi roti tu sama juga, bila kita makan kita akan kenyang dalam masa yang lama, dan kita makan sikit dia memberi kuantiti tenaga yang banyak kepada badan. Kemudian makanan yang perlu kita elakkan jika kita ingin menurunkan berat badan. Jadi yang pertama ialah kentang. Kenapa kentang? Kentang kan daripada ubi keledek dan sebagainya, ubi kentang. Ubi kentang sebenarnya tidak salah, tapi salahnya bila kita jadikannya sebagai fries ataupun kentang goreng. Sebab kentang goreng dia mempunyai kandungan kalori yang sangat tinggi. Kemudian bila fries, contoh kita pergi ke McDonald, kita tidak beli fries yang mempunyai, boleh saya katakan portion ataupun yang kecil, yang jenis kecil saja. Kita akan lush, dan sambil kita makan kita tak sedar pun tiba-tiba sudah habis. Sama juga macam contoh kita tengah tengok TV, kita makan banyak tapi kita tak sedar, sedangkan kita dah makan berapa banyak dah kalori dalam fries tu. Kemudian makanan berminyak, ini sangat bahaya sebab ni adalah antara sumber lemak yang sangat besar. Jadi dia mempunyai kandungan lemak yang tinggi. Contoh makanan berminyak, contoh cucur sangat cucur goreng mempunyai kandungan lemak yang banyak kerana minyak sangat banyak. Fries, burger dan sebagainya. Kemudian kolesterol juga tinggi yang menyebabkan penyakit, seperti kolesterol penyebab penyakit jantung, di mana kolesterol tu menutupi bahagian salur darah dan menyebabkannya tersumbat dan membawa kepada penyakit jantung dan sebagainya. Kemudian minuman bergula. Jadi minuman bergula ni sangat bahaya. Lebih khusus saya pentingkan minuman daripada botol. Contoh air botol bergas semua tu, itu sangat bahaya sebab kalorinya sangat tinggi. Kandungan gula juga sangat tinggi bila menyebabkan kencing manis. Jadi dan buah pinggan juga akan bekerja keras sebab kandungan gula sangat banyak, menyebabkan darah menjadi sangat pekat. Jadi boleh membahayakan kesihatan dan juga memudahkan kita untuk mendapatkan berat badan yang lebih. Kemudian roti putih. Kenapa roti putih ini tak baik? Bukankah dia karbohidrat? Betul dia karbohidrat. Tetapi roti putih ni dihasilkan melalui penepisan yang tinggi dan selalu akan pengelola akan menambahkan gula tambahan di dalam roti putih ni supaya menjadi lebih sedap. Dan juga terdapat kajian yang mendapati yang dibuat kepada 9,267 orang yang diberikan 2 keping roti pada setiap satunya, mendapati berat badan mereka, peratusan peningkatan berat badan menaik kepada 40%. Jadi memang kajian yang sangat drastik dan juga hasil yang sangat mengejutkan. Dan akhir sekali ialah pastry, kek dan juga dessert yang lain. Jadi ini tidak boleh disangkal lah, sebab kandungan gula yang sangat banyak dan juga kalori yang berlebihan. Jadi contoh makanan yang banyak bagi saya, yang sangat banyak kandungan gula ialah aiskrim, kek, makanan-makanan yang pastry lah. Contoh dekat roti yang mentega semua tu, itu semua tu sangat kalori yang sangat tinggi dan gula yang sangat banyak. Tak dilupakan juga roti canai mentega, ada roti canai mentega. Canai mentega tu dibuat kebanyakannya daripada mentega dan juga gula dan sangat manis. Jadi kandungan gula je sangat tinggi dan sangat bahaya.
Jadi sekadar itu saja tips kurus daripada saya, ataupun tips diet daripada saya. Sekian, terima kasih.